Sabah dan Sarawak. Kedua negeri ini cukup sinonim dengan keindahan alam semula jadinya yang mengasyikkan, selain kaya dengan flora dan fauna yang memukau pandangan. Kini, pada tahun 2020 dan mendatang, negeri di bawah bayu dan bumi kenyalang ini bakal menyaksikan pembangunan pesat melalui projek-projek mega yang akan dan sedang dijalankan. Kali ini, kami mempersembahkan kepada anda 5 projek mega berbilion ringgit Sabah dan Sarawak. 5. ART Sarawak. Autonomous Rapid Transit atau ART ialah sistem pengangkutan awam baru yang akan dibina di Bandaraya Kuching Sarawak bagi mengurangkan kesesakan lalu lintas yang semakin meningkat. ART Sarawak ini bakal menjadi sistem tren ART yang pertama di Malaysia dan menjadi sistem transit pertama di Pulau Borneo. Penjajarannya dijangka sepanjang Kuching ke Samarahan dan stesen utamanya akan terletak berdekatan Masjid Bandaraya Kuching. Walaupun ART mempunyai gerabah seperti kereta api, ia bergerak menggunakan tayar di atas jalan raya, bukannya di atas rel. ART mempunyai teknologi yang membolehkannya membaca tanda laluannya di atas jalan raya. Ia berkelajuan 70 km sejam dan mampu membawa maksima sehingga 5 gerabah. Kapasitinya mencapai 400 orang penumpang pada satu masa. ART Sarawak akan diuji pada 2023 dan dijangka beroperasi sepenuhnya menjelang 2025. 4. KK Resort City. KK Resort City ialah hub pelancongan dan komersial yang bakal dibangunkan di sebuah pulau reklamasi yang terletak di Meruntum Lok Kawi, di mana jaraknya hanya 15 km dari selatan Kota Kinabalu Sabah. Ia akan menyediakan pelbagai kemudahan termasuk hotel, resort, pusat membeli belah dan aktiviti komuniti. Projek bertaraf dunia ini akan dibangunkan oleh Sunduvon Corporation, anak syarikat kepada KTS Group dengan kos sebanyak 5 bilion ringgit. KK Resort City ini telah dilancarkan pada Mei 2019 yang lalu dan pembinaannya dijangka siap dalam tempoh 3 ke 4 tahun. 3. Hub Petrokimia Bintulu. Sarawak, selaku negeri yang paling kaya dengan gas asli di Malaysia, bakal membangunkan sebuah hub petrokimia di Tanjung Kidurong Bintulu. Mungkin ada yang tertanya-tanya, benda lah apa petrokimia tu? Petrokimia ialah industri yang menghasilkan produk daripada petroleum dan gas asli. Contoh produk hasil petrokimia ialah cat, beg plastik dan sabun. Sabun di bilik mandi, sabun! Hub Petrokimia Bintulu ini akan dibangunkan oleh Kerajaan Sarawak yang mendapat suntikan dana berbilion ringgit dari pelabur antarabangsa. Setakat ini, tapak pembinaan loji metanol sedang dipersiapkan di atas tapak hub 1,000 ekar tersebut dengan kos 3.74 bilion. Projek industri petrokimia ini dijangka mewujudkan 74,000 peluang pekerjaan sekaligus berpotensi menyumbang 16 bilion hingga 20 bilion ringgit KDNK setahun kepada Sarawak. 2. Jesselton Waterfront City. Jesselton Waterfront City merupakan sebuah projek master plan yang bertujuan untuk mentransformasikan kawasan pelabuhan lama pinggiran utara Kota Kinabalu Sabah menjadi sebuah bandar tepian air moden dengan terminal feri dan terminal kapal pesiaran antarabangsa. Keseluruhan pembangunan Jesselton Waterfront City ini melibatkan gabungan projek-projek seperti One Jesselton Waterfront, Jesselton Key, Kota Kinabalu Convention City, Sabah International Convention Center, Jesselton Point Ferry Terminal dan International Cruise Terminal. Keseluruhan pembangunan ini dijangka siap dalam tempoh 8 ke 10 tahun. Jesselton Waterfront City pastinya akan menjadikan Kota Kinabalu sebagai antara destinasi tepian laut yang paling menarik dan wajib untuk dikunjungi di Asia Tenggara. 1. Lubuk Raya Pen Borneo. Lubuk Raya Pen Borneo merupakan antara projek infrastruktur terbesar negara yang akan merapatkan jurang kawasan pedalaman dengan kawasan bandar di Sabah dan Sarawak. Istimewanya, Lubuk Raya Pen Borneo ini berbanding dengan Lubuk Raya di Semenanjung Malaysia, Lubuk Raya ini tidak mempunyai tol. Penjajarannya adalah sepanjang 2,239 km.
ia dibahagikan kepada Seksyen Sabah dan Seksyen Sarawak. Setakat Ogos 2020, Seksyen Sabah sudah 36% siap dan dijadualkan siap sepenuhnya pada 2023. Manakala Seksyen Sarawak sudah 52% siap dan dijadualkan siap sepenuhnya pada pertengahan 2022. Dengan lebuh raya ini, warga Sabah dan Sarawak akan dapat menikmati perjalanan di dalam dan di antara negeri dengan lebih selamat dan selesa, selain membawa pembangunan dan peluang ekonomi kepada kawasan yang dihubungkan.